Tapi poin utama ialah saya nak bagi supaya you boleh aplikasikan pada you ialah macam mana sebenarnya untuk melihat trend pada peringkat awal. Alright, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ramai orang yang tertanya iaitu coach, macam mana kita nak tengok trend coach? Dan kita ada banyak lihat sebenarnya teknik. So ada teknik candlestick trend kan, maksudnya menggunakan candlestick semata. So ada yang menggunakan iaitu support resistance dynamic seperti moving average, Bollinger Band, ada yang menggunakan static seperti Fibo ataupun line-line garis trend line, dan macam-macam cara sebenarnya tengok trend. Kalau you follow saya ada beberapa cara untuk tengok trend, dan paling utama yang saya gunakan ialah dalam teknik dikatakan sebagai BB Mastery. So BB Mastery ialah merupakan teknik gabungan antara moving average dan juga Bollinger Band. So kedua ini campur akan menghasilkan signal dan setup, dan salah satu yang dinamakan sebagai ialah candlestick trend. Ataupun mungkin you follow saya itu dalam foundation khususnya kita ada bercerita pasal sehingga candlestick power zone. Power zone basic, power zone 1, 2 dan 3, dan kalau you follow saya dalam intermediate, kita akan melibatkan sebagai melihat trend menggunakan diagram, dan kalau misalnya kita pergi kepada advance, kita akan lihat trend dalam keadaan yang lebih advance. Tapi poin utama ialah saya nak bagi supaya you boleh aplikasikan pada you ialah macam mana sebenarnya untuk melihat trend pada peringkat awal ni. So, macam mana tengok trend? Okay, yang pertama ialah you kena faham ialah kita boleh melihat dari yang saya sebut iaitu sebagai candlestick dominant setup, iaitu candlestick dominant setup. Kan selalu saya sebutkan candlestick dominant setup. So apa itu candlestick dominant setup? Candlestick dominant setup bermaksud ialah candlestick yang menguasai dan mendominasi setup. So dalam kes ni yang seperti basic yang kita belajar ialah mengenai candlestick trend. Kan selalu saya sebut ialah CS, bahasa ni kita sebut sebagai candlestick trend. So candlestick trend ini bermaksud ialah iaitu jika sekiranya ada iaitu candlestick tersebut close price, kan inilah close price, kan melepasi ini saya buat terus candlestick close price bull melepasi kan MA high dan juga middle band, yang saya colorkan sebagai merah sebagai middle band. So ini adalah yang dikatakan candlestick trend uptrend. Okay, candlestick trend uptrend ataupun saya selalu sebut sebagai CTU. So inilah CTU. So ini adalah basic dia. Maknanya kalau nak lihat trend ialah berdasarkan melihat kepada CS trend, candlestick trend sebagai CTU. So ini yang dimaksudkan sebagai candlestick dominant setup. Okay, sama juga kalau you nak lihat dia kepada downtrend, ini adalah candlestick bear, kan candlestick bear yang melepasi close price tersebut, melepasi tidak kira body ataupun jauh ataupun tidak, yang you kena faham ialah iaitu dia melepasi kedua MA low. Maaf saya guna color sama tapi you boleh faham ialah kedua MA low dan juga middle band. Kan juga middle band. Okey. So ini dikenali sebagai CTD. Okay, CTD. Saya betulkan ni sikit. Okey, betul dikenali sebagai CTD. Ini adalah yang basic yang dikatakan bagaimana sebenarnya untuk kita melihat trend. So ini candlestick dominant setup. Dia ada banyak lagi. Candlestick power zone basic ataupun candlestick continuation, candlestick power zone 1, 2 dan 3 dan yang ketiga. So ini yang poin utama. So maksudnya pertama sekali ialah kita melihat trend. Keutamaan saya ialah melihat kepada CDS. Daripada time frame monthly, weekly, daily, H4 dan juga H1. Itu yang kita gunakan untuk melihat trend. Okey, ini adalah yang pertama sekali. Okey, saya akan padam ni dan saya akan buat yang kedua. Yang kedua, macam mana kita nak lihat trend. Okey. Yang kedua ialah melibatkan iaitu Bollinger Band itu sendiri. Dia melibatkan Bollinger Band itu sendiri. Ini cara saya lihat, dan mungkin melihat dalam aturan berbeza, tapi yang paling utama ialah yang kedua itu kita melihat kepada Bollinger Band itu sendiri. Alright, Bollinger Band itu sendiri. Okey, so kita pergi yang kedua, itu dikenali sebagai Bollinger Band. Yang kedua itu Bollinger Band. Alright, so kedua ialah Bollinger Band. Bollinger Band ni dia ada dua yang paling utama. Satu ialah saya kenalkan sebagai garis muka. Selalu saya sebut garis bibir, tapi you kena understand ialah garis muka. Garis muka tu maknanya ialah garis yang paling ujung. Garis yang paling ujung. Sebagai contoh, bila garis yang paling ujung tu membuka macam ni, kan dia buka macam ni. Kan? Ini bermaksud trend itu sangat kuat.
Jadi selepas saya baca CDS, saya akan tengok kepada garis muka Bollinger Band. Bukan garis Bollinger Band, garis muka, maknanya yang paling ujung ni. Yang kawasan ujung ni. Apa yang dibuat? Apa yang kedudukan dia? Contohnya yang ni dah saya panggil BB ni mengembang dengan kuat. Ini bermaksud trend yang kuat. Maknanya sekiranya candlestick tu berada di atas ni, itulah signal uptrend, maka kekuatan dia untuk uptrend lebih kuat. Ini adalah yang saya tengok. Dan ada juga situasi yang juga lagi satu ialah dia sebenarnya sedang menaik ataupun ke bawah macam ni. Dia boleh tengok macam ni. Di keadaan macam ni. Tapi pada sama atas dia pun buka juga. Kan buka macam ni. Oh, ganas sangat buka tu. Saya buka. Saya padam sekejap. Okey, dia buka ke atas ni. So bila dia buka ke atas ni, ini bermaksud iaitu yang ni juga yang ni lebih kurang macam ni juga. Ini juga bermaksud mempunyai kekuatan trend yang kuat. Tak sempurna dalam graf lah, tapi graf you boleh nampak. Okay, you boleh nampak. So ini yang kedua. So pada masa sama je you boleh lihat iaitu trend juga boleh menguat ataupun jadi sideways ataupun menurun, iaitu di sini. Ataupun tidak bergerak, iaitu melihat kedudukan garis muka. Kadang-kadang garis muka dia ialah keadaan macam ni. Contohnya dia squeeze. Kan tiba-tiba macam ni. So ini menandakan iaitu ada entry pada time frame lebih besar. Satu lagi tiba-tiba dia turun dan dia flat. So ini maksudnya sideways. So saya dah tahu ini saya tak boleh target dah lama, dan saya akan entry dan juga exit pada time frame tersebut ataupun melihat support resistance pada time frame lebih besar yang terdekat sewaktu berlaku. Jadi ini adalah yang kedua. So yang pertama tadi ialah kita melihat CDS. Mana-mana CDS bergantung pada you belajar. Mungkin beginner CDS adalah candlestick trend, mungkin you foundation you akan belajar sampai CPZ dan sampai TRZ trading sebenarnya. Dan kalau you pergi kepada iaitu intermediate, you akan tengok pada diagram, dan kalau you pergi kepada advanced, you akan mula lihat kepada dia panggil candlestick entry zone. Dia adalah CZ. Kan dia ada berbeza perbezaannya. Okey. So sekarang ni yang kedua kita dah selesai, dan kita pergi yang ketiga iaitu klasik punya. Yang klasik ni ialah yang selalu orang confuse dan selalu juga ada kesilapan. Pada saya personally ialah melihat yang klasik ni sebagai yang utama. So apa yang saya maksudkan sebagai klasik? Klasik macam ni. Okay. So klasik maksudnya ialah klasik trend ialah yang mula-mula zaman dulu tahun 2006 2007 saya belum belajar. Mas klasik lah macam ni. Yang kita gunakan dalam klasik ialah sebenarnya ialah contohnya ialah black line. Okay, black line. Black line ialah EMA 50 exponential 50 dikenali sebagai black line, dan dikatakan ialah kalau sekiranya candlestick close berada di atas black line close berada, selagi dia berada di atas black line, selagi kita boleh sell, boleh buy. Kan dikatakan selagi candlestick berada dekat sini, selagi itu kita boleh buy. Kan katanya, tapi saya tak pakai ilmu ni saya pakai hanya sebagai penguat trend. Okey. Yang ketiga ialah digunakan sebagai, iaitu contohnya kita boleh menggunakan EMA 200 kan. 200 bermaksud ialah ada black line, ada juga grey line. Saya buat grey tu color merah lah, let's say kita ada juga grey. Jangan sebut apa tu ni juga kan, sebagai apa, contoh macam ni. You nampak persilangan ni. So persilangan di antara 50 dan juga 200 bermaksud sebagai itu golden cross ataupun dikenali sebagai iaitu death cross. Golden cross bermaksud iaitu naik ke atas uptrend dan golden cross ke bawah. So crossing dan juga berada di atas line adalah kisah klasik yang digunakan dalam trading. Tapi adakah dia powerful? Yes, dia powerful, terutamanya pada time frame besar. Tapi perkara utama saya nampak ialah ini adalah basic-basic. Dia ada konsep lagi, contohnya condong naik ke atas. Tapi saya tak cerita dalam point ni. Point utama ialah saya nak you faham itu konsep. So golden cross dikatakan berlaku apabila 50 cross ke atas 200, dan death cross dikatakan berlaku apabila 50 cross 200 ke bawah. Itulah death cross. Alright. So hopefully you boleh faham konsep trend. Maksudnya saya baca ni di setiap single time frame. Kan bila kita lakukan analisis pada monthly, weekly, daily dan juga H4 dan juga H1, saya lihat satu persatu dan kaitkan di antara yang dinamakan sebagai confluence time frames. So kita jumpa lagi dan kita akan berbicara lagi pasal konsep trend daripada masa ke masa. Dan supaya you dapat manfaat video ni, tolong share, tolong komen di bawah dan lihat apa yang you boleh respon dan saya boleh respon balik dan buat video yang sebaiknya untuk you. All the best. Salam hormat. Jumpa lagi.